Apa dia? Benate. Oh, kung fayakun semua tu. Itu kan. Oh, kung fayakun daripada tiada kepada ada. Ha, cuma ambil bahan apa? Nak tengok mula lah tu tu. Bahan apa? Orang dah tanya ayah jadi daripada telur. Apa telur? Di mana? Daripada ibu. Ibu daripada telur. Tak supak mati. Ya kita nak klik pada asal mana dulu telur dengan ibu. Ha, klik asal. Ha, kalau atas asal tu ibu. Ha? Telur daripada ibu. Ha, ada apa? Asalnya ibu. Lepas tu mari daripada mana? Daripada tiada kepada ada habis. Seperti kita, daripada mana? Bapak, ibu, apa? Daripada mana? Semua daripada Adam. Ada daripada mana? Ya, daripada tanah nak. Apa tanah daripada mana? Ha, daripada tiada kepada tak ada. Daripada tiada kepada ada. Habis. Ha, tahu sahabat, boleh rayak sahabat. Nah, payah rayak jin daripada api. Ha, malaikat daripada nur. Ha, dia. Nah, ayah daripada mana? Ah, daripada telur. Lepas telur, telur daripada tak ada kepada ada. Begitu. Nah, baik. Ha. Sahabat tu dia orang ahli kaji setara mana pesuk dia tak ada. Bila sudah tak ada apa boleh ke tak ada nak hidup ada sendiri. Ha, tapi kalau orang mikir setelah takdir ke, apa tak ada nak ada sendiri boleh ke? Ha. Tak itu ya? Ha.